Okay, hi guys, welcome back to my channel Bajulah. Jadi. Ha. Okay, hari ni kita buat konten kita ke pecah bandar. Sebab pecah bandar. Okay, sebab lah dua malam yang lepas Bajulah buat challenge masuk live terus lock. Tak kira barang tu barang apa, terus lock tanpa tengok barang. Masa mula-mula masuk live bandar tu, selalu dekat TikTok kita akan ada FYP live. So, mula-mula FYP live ialah dia tu jual bandar yang seguni. So, Bajulah lock tanpa tahu condition dia macam mana dekat dalam. Lock bodoh gitu je. Tanpa tahu isi dia ke pedal eh. So, malam ni kita nak tengok nasib kita. Free lock ke? Bukan free lock. Macam dia bagi lock nombor apa, kita kena lock. Kena macam, bukan happy bag. Lock lah. Lock lah. Bagi tu ganda ni, kita lock kan. Tengok bagi kita jackpot ke, bagi. Korang kena tengok ya. Bagi orang jalan kata, kita buka kan? Kita tengok eh, bagi dia kena. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, atas aku. Kalau bagai tak jackpot, tukarkanlah bagai jadi jackpot. Boleh piti lho. Orang tahu. Orang tahu buka-buka ada $50,000, $5,000. $10 Okey, $10. Oh, wow. Ada jackpot mana? Alah ni kena. Ini macam comel je. Jadi baru ni orang ni. Comel lah. Okay, okay. Push. Push. Selur ni lah. Jangan buka kanan lagi ni. Okay. Macam tak jangan lagi tu. Ambil buka orang itik lah. Buka itik. Tak apa. Masih comel bagi dia. Kawai dulu kawai ingat kalau kawai. Kau ingat masa tu kau duduk di sini eh? Di sini memang bandar kau. Thailand. Cakap bahasa Malaysia. Sorry, boh. Teori. Maaf banyak. Kita tengok eh, condition you eh. Okay, kita tengok daripada luar dulu. Kita pusing dulu. Weh, sabar dulu. Okay, ada satu. Kita tengok hoodie. Ada hoodie. Kita buka satu. Kenapa tadi lagi? Learning kita tak tengok sesuatu lah deh. First item. Mickey Mouse. Nipik 21, labu 52. Gambar Mickey Mouse 5 belayar. Wah ni kalau orang 40 yang lu sama dengan jenis sah. Ingat tu duduk sama. Tak minat gini ada zip tengah. Aduh ada zip tengah. Comel lah sah. Mudah nak pakai di dalam nanti. Nampak. Tapi boleh je nak pakai tapi. Boleh jangan nak pakai. Allahuakbar. Comel nyoni. Oh madai aku. Astagfirullahalazim. Macam saya aku. Macam aku. Comel ke? Kimo. Jepok ah ni. Belakang. Okey ni tengok ni. Ni cheese ke apa ni? Okey ni macam comel. Macam jadi tu je sangat. Ori. Comel padang aku.
Abang lah, tengok lah. Review dulu. Oh, belakang sini. Belakang? Oh, lho. Comel lah. Comel apa? Okey lah. Comel. Comel. Tengok-tengok. Oh, aku yang kubur saci lah saat ni. Ay. Nitek apa? Saya kejut aku. Kelak mon aku. Comel ni kak? Ji aku sayang adik-adik belaku ni. Ini aku nampak ni tak dia lagi benar. Eh, comel ah. Eh, razing. Boleh kau razing ni. Comel ah. Rasanya isterik body jatuh. Eh, comel je. Comel. Comel we. Hmm, ada apa dah hari ni? Okey, okey. Next. Oh, ni ste. Ni ste jatuh. Comel. Sudah boleh ni. Tak muak Asha'el. Asha'el. Ha. Oh ni aku ada tak ada dok kosa demo deh. Modal topik modal diri. Ni Razing ni kusut ni. Razing. Dia apa malam ni je kena dengan Razing belaku. Ni comelah lah. Eh? Dok sebab you straight jadi macam over tin ni comel begi. Oh yes, betul. Okey kita tengok ni pula ni. Macam comel eh. Macam jadi bare ni. Labu bori weh. Ini macam kiu kan. You see FB comel. Hmm. Ani, ni Razing ni. Comel ah. Pen yo body jatte. Yo kalau tine comel begi-begi. Oi, ada tu. Ah, comel belakang aku. Oh, ni Ashraf boleh. Ni comel. Ni Ashraf boleh. Eh, aku boleh ni. Apa ni? Oh, eh nama. Okey, 40 yard lah kau, 40 yard kau jual. 40 yard pick 21. Pick 21 tu labu lapek. Oh, ni. Macam mm, Aish. Eh, Aish. Ha? Comel lah, Bicik. Ini macam comel. Ini macam jadi. Ini macam, jadi. Ni Ashraf. Ashraf boleh lah. Pakai jeans comel ni. Eh, buat awak. Comel, boleh lah. Boleh lah. Sterik. Ya, body sterik. Tak tahu kita ni body model. Dah sodoh dengan body sterik. Macam comel. Oi! Oi! Wey! Jangan tengok tu! Aku dah tengok tu! Gila-gila. Askar dulu. Comel weh. Comel. Oi, comel! Masya Allah! Cantik banget! Okay, ni. Ayo pula. Comel macam comel. Tak jadi. Oh, ni sweatshirt. Comel macam satu asal. Sweatshirt. Saya biasa lah. Saya harus... Sirs. Oh, ni tino. Oi, garam. Garam. Wow. Comel. Eh, comel? Tapi garam. Eh, comel? Besar, comel. Oversize. Okay, ni. Ala woke sini. Ala woke. Ala woke. Ya, dah beli. Oh. Comel, oi, kira. Oi. Ah, ni oh boy ah, ni. Ni dah beli weh. Apa tu? Lock 40 kau ambil kat bawah siapa nak lock 40. Dia beli you. Kau pergi ada muka betul weh. Ada muka. Lagu-lagu. I know another love. Dah jangan kau merah tau. Kau merah lah lagu sama pusat. Ha? Tapi sikap dengan aku ni. Ambil lah terus eh. Oh ni tak panas ni. Ni baju. Ni baju got tu ni. Ni baju. Tak ni. Baju politik. Gapo tu panggil label-label. Piala-piala tu. Oh boleh pun tanda. Oh signboard. Signboard tanda. Turn lane and off parking ha. Stop. Stop mencuri hati saya. Aduh siap buat aku. Ui, comel. Comel. Begi. Begi kan? Tapi... Boleh lah. Ini ni wanita. Ini sweater. Sweater. Oh, ni aku nampak tadi ni. Apa tu? Sweatshirt. Comel. Comel lah. Comel lah. Big. Comel lah. Ini comel lah. Sabar lu. Oh, ni body. Body yang boleh aku ni. Comel sah. Aku macam ada banyak dah detail tapi aku nak ukur. Okey. Aku macam tak ada tapi boleh ada kat aku. Cuma nak duduk kat aku. Ada. Mungkin aku pun apa pula. Tak dulu dua kan. Pula kan ni. Ini nak ni honey honey meru. Bodoh comel Kosong. Oh besar ni, oh, ni bulu ni buat nak naik motor eh. Oh, sejuk-sejuk nak naik motor. Kalau naik motor pakai begini, tanda. Sekejap je nama ke apa ni? Nak tengok sikit. Odius. BTS. Comel-comel juga. Dia naik motor ke degin? Ya. Gana-gana.
Kada segemu nak. Okey, nanti kita flashback cerita Alif. Jangan, tak baik. Aku dulu aku nak cerita dulu. Aku pakai sweater gini nak mutu ye. Sweater. Nak mutu ye, tekot tu dia ambil adik saya kokol. Dua orang, depan seorang, belakang seorang. Dua-dua tidur. Aduh, kan? Duduk sini so gini so. Bodoh dah lah pagi ni lagi. Bodoh dah udah kepapa rumah gila mu tahu. Weh lagi aku pikul ni. Depan lagi aku pikul ni. Kalau selesai mu nak mati lagi ni. Macam jadi. Aku se membadi pakai ni. Aku ya dah. Boleh lah, comel lah untuk aku cium lah. Ya besar, ya bikin aku lagi. Boleh lah comel lah. Ya aku sikap ni. Sekejap. Aduh lagi. Comel simple. Banyak boleh kamu ni. Yelah Hakim minta anak tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Dia raya Alah ni ada 30 hingga 40. Ne. Tujuh. Comel ni lebih kecil. Ape. Sembilan. Sepuluh. Sebelah. Wabelah. Tiga. Belah. Belah. Lima belah. Oh, bang bandar molek. Ni belah. Comel ni. Tujuh belah. Lapan belah. Sembilan belah. 20. Ish. 20. Macam bersaji weh. 22. Tahun ni pun. 23. Oh, ni comel ni loh. 25. Tapi lagi comel-comel kan? Pernah. Mana pun rempik. 27. Rempik kok. 28. Lagi? Tu. 20 mil. Tu. Ini tak review lagi. Ish, tak review lagi ni. Comel weh. Haa, 30. Cik baju pada ini. Tu, ambil saya lagi. 30. Hei! 31. Aku nak lapik gitu. Kita nak lapik gitu. 32. Ui, comel ni weh. Oh, yelah. Oh. 33. 33. 34 35. 35 helai semua. Uish, comel atas kali. Comel. 30 35 helai. So, comel-comel dong. Comel-comel. Berbaloi lah. Dengan harga. Comel-comel. Boleh lah. Premium. Ha, ya premium. Kira ni hot grade comel-comel juga. Tak ada lah grade plus-plus sangat. Tapi antara grade comel. Sebab kalau tengok dia punya pattern-pattern yang terlepas pada gosok comel-comel gila-gila. Tak nyesal beli. Tapi korang kena beli yang dengan seller yang betul lah. Korang tengok molek. Okay, saja sajalah video kita pada kali ni. Bagilah rasa macam nak bagi je. Sehelai ke dua helai untuk followers. Untuk subscriber Bajilah. So korang komen kat bawah. Komen. Jangan tak komen. Nak. Jangan tak komen. Cakap nak undi Nisa. Satu. Komen Nisa Udu tak? Nisa Udu. Betul. Okay, so Bajilah berbaik hati nak bagi untuk subscriber Bajilah. Berbaik hati. Berbaik hati ya. Korang komen dekat bawah. Gapo bersedih. Mensedih. Okay, so korang komen dekat bawah. Kak Bajilah, saya dah subscribe. Ha. Yang penting kena subscribe dulu kan, okay? Tomek. Kak Bajilah, saya dah subscribe. Lepas tu, Kak Bajilah, saya dah subscribe dash nama IG. Nanti kita untuk next video, kita orang akan pilih dua pemenang akan diumumkan untuk next video. So, korang komen banyak-banyak kat bawah. Saya dah subscribe Bajilah dash nama IG korang. Kita orang kan bagi tahu dekat next video. So korang komen kat bawah best ke tak best video kali ni. Jangan lupa subscribe YouTube channel Bajilah. Jeng. Ha. Hit 200k subscribers. Bye.
Khabar aku ni dulu. Besar okay, kamu ni lah. Nanti dulu aku pilih dulu buat kau. Kira latihan aku tak sanggup. Kalau kamu pilih aku nak ni lah. Oh, baik akulah. Aduh. Aku tak ada lagi baju anore. Aduh. Eh, jah.